Bila saya stres, encik tak stres. Saya stres, encik tak stres. Betul. Encik faham tak? Betul. Ha. Punya dengki saya pada encik, encik tak stres. Encik, apa yang encik nampak bila saya sebut tentang peti ais? Peti ais je lah. Macam mana? Peti pintu ais? Pintu empat segi. Empat segi lagi? Ada ni penarik dia tu, ada pintu. Okey. Ada tempat sejuk, ada tempat ni. Haa, betul lah. Itu peti ais kan? Betul. Memang betul encik. Itu memang peti ais. Lelaki yang fikir macam tu je lah. Haa. Orang perempuan macam ni? Bila sebut peti ais, orang perempuan dia bayangkan apa yang ada dalam peti ais. Dia nampak susunan semua, mana susunan, mana kedudukan. Ya, encik. Sampai macam tu, Allah kebat complicated. Dia boleh ambil terus? Ya. Contohnya kalau orang perempuan, saya cakap, bang, tolong ambil bang, belacan tu, tingkat nombor dua tu, dalam bekas tapuyana kuning tu bang. Tu belacan tu. Dia tak payah pergi, tengok, dia boleh sebut. Yang cari tu, yang buka peti air tu tak jumpa. Dia kata, bang, tolong ambil tu. Ada apa ni, contohnya daun lima purut. Dia yang cari tu tak jumpa. Ada. Tak ada, suami ni cakap. Tak ada, dia cari, ada. Dia cari 2 saat je. Lelaki cari 2 saat je. Lepas tu kan kita kata, ada. Dan biasa saya akan bagi warning. Jaga abang. Kalau as pergi, kalau ada, jaga. Masa tu barulah dadan dia jumpa. Masa tu dadan dia jumpa sebab dah beri warning. Tapi kadang-kadang kita boleh cakap, ada dalam bawah sekali, ada dalam plastik tu. Memang ada. Confirm, confirm ada. Jadikan tuan-puan sekalian, sebenarnya asal garam rumah tangga ni, perbezaan bukan satu satu keburukan. Perbezaan cara berfikir, cara bertindak, cara bercakap, semua itu sebenarnya adalah warna-warni kehidupan. Dan bukannya persamaan itu menunjukkan keselarasan. Kalau sama, suka warna sama, suka makan sama, suka minat sama, itu bukan bermaksud ukuran keselarasan semata-mata. Tetapi perbezaan bila diharmonikan, ia umpama pelangi yang ada pelbagai warna. Kan indah? Indah. Kalau pelangi warna kuning je semua, indah tak encik? Kurang indah. Kurang indah lah. Kalau warna merah je semua, hijau je semua, tak kan? Pelangi indah sebab dia ada macam-macam warna. Betul. Jadi bila bergabung perbezaan, sebab itu kena menguruskan perbezaan. Kalau dalam rumah tangga asyik cari persamaan, kita akan jumpa titik perpecahan. Dia akan jadi guna ayat ni. Awak memang tak faham pasangan saya. Awak tak nampak ke apa saya nampak? Awak tak fikir ke apa saya fikir? Awak tak rasa ke apa saya rasa? Dia jadi macam tu lah. Kita memaksa pasangan kita untuk rasa apa kita rasa. Boleh jadi apa selepas tu? Dia akan jadi apa, encik? Bila saya stres, encik tak stres. Saya stres, encik tak stres. Betul. Encik faham tak? Betul. Punya dengki saya pada encik, encik tak stres. Saya kata, abang faham tak? Saya tengah stres ni. Abangku je ni, saya stres ni. Jadi encik pun super salah. Nak tunjuk muka tenang ke kena tunjuk? Subhanallah, tuan-puan sekalian. Kadang-kadang masalah sama tapi suami cool. Kita stres kan? Kita stres. Masya Allah, sebab itu, itulah. Bayangkan kau dua-dua stres. Stres. Jadi macam mana tu? Subhanallah, sebab itu memang sangat berbezalah. Kita, ni planet lain kan? Ni makhluk lain. Jadi kita tak paksa untuk suami rasa apa kita rasa. Cuma kita cuba saling memahami. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi tuan-puan sekalian, menguruskan perbezaan adalah dengan kita belajar menerima kekurangan. Betul. Belajar menerima seadanya pasangan. Latar belakang keluarga kita berbeza. Kenapa tu? Latar belakang keluarga kita berbeza, dibesarkan dengan berbeza, cara berfikir berbeza. Dan memanglah peringkat awal perkahwinan tu paling mencabar. Dalam proses sefahaman tu banyak merajuk apa semua dan sebagainya. Betul.